Assalamualaikum dan salam sejahtera semua rakan-rakan media sosial. Dimaklumkan bahawa pidato penerimaan pencalonan Armada Bersatu Malaysia akan diadakan pada 4 Oktober 2024 hari Jumaat jam 8 malam bertempat di Studio AB Wisma Ali Bawal 2. Oleh itu, saya ingin menjemput semua rakan media sosial untuk turut hadir membuat liputan. Jangan lupa memakai baju berwarna merah. Gelombang merah akan bermula di Selangor dengan semangat daripada anak-anak muda untuk berjuang bersama-sama dengan Parti Peribumi Bersatu Malaysia. Sedara dan sedari, kita akan menghimpunkan jentera-jentera khususnya daripada Selangor di kalangan anak muda untuk memperkenalkan kepada mereka calon-calon yang akan bertanding dalam pemilihan Armada Bersatu Malaysia yang akan dipimpin oleh YB Hilmat Idham dan YB Izhar Dato' Arif Shah. Jangan lupa lapangkan masa anda, hadir ramai-ramai bagi memeriahkan lagi acara serta membuat liputan sepanjang program untuk ditonton khalayak Malaysia.